Instalasi Windows ni, okey, kita kena pilih option dekat flutter.dev tu, okey, dekat getting started nanti, kita ada option untuk dia punya install dekat Windows lah, okey. Sebaiknya kalau boleh you install lah dalam Windows 10 Windows 10 Okey, kalau you install dalam Windows version lain, takut nanti ada masalah sikit. Satu lagi saya nak bagi tahu, apabila kita install dalam Windows, pastikan you gunakan akaun admin. Kalau komputer you adalah komputer pejabat, komputer pejabat biasanya dia akan menggunakan akaun user. Okey? Akaun user. Jadi you kena log out, masukkan ke dalam akaun admin. Kalau tak nanti mungkin you boleh install, tapi nanti bila you nak run, bila nak compile nanti ada isu sikit sebab Gradle tu tak jalan nanti. Okey? So untuk ni kita akan tengok macam mana kita nak installkan ke dalam Windows. Okey, kita buka kita punya browser dan kita pergi dekat sini flutter.dev ni. Okey, kita pergi ke getting started. Okay, kita install. Kita pilih Windows Okey. Bila kita dah pilih Windows tu, kita boleh ambilkan SDK dia kat situ. Flutter SDK dia. Okey. Ambil yang stable tu. So kita perlu klik dan kita kena ni lah, download dia punya ni dia punya zip file tu. So nanti bila kita dah dapat download semua file tu nanti, okey, apa yang you kena buat adalah nanti you kena buat satu folder nantilah. Kena buat satu folder dekat C drive you. Namakan folder dia sebagai SRC dan unzipkan kat situ. Okey, bagi kita tengok jap. Kita buka ni. Okey, ni dah kita download dah kan. Okey, so kita dah download ni. Okey, kita extractkan dia ke dalam folder C SRC SRC. So kita kena buat tu lah. Kalau you belum buat lagi, kena buat. Okey, kat situ. Zipkan. So dia makan masa sikit lah nak unzip ni. Okey, so sabarlah sikit. Sebaiknya you kena gunakan komputer laju sikit lah. Okey, kat C ni dan kita dah kita dah mana saya ni dekat ni kita kena buat dalam C SRC follow je lah, senang. Okay. So dah tu kita kena type Flutter Doctor dekat konsol atau terminal So dia keluar macam tu lah Flutter tu. Itu dia punya intro page. Okay, keluar macam ni. So kita akan dapat ni lah senarai apa yang tak siap lagi. Okay, so tu ada error sikit bagi tahu Android toolchain tu kan. So apa kita perlu buat adalah kita kena solve dia. Ini untuk Windows lah. Okay. So kita pergi dekat sini. Kita downloadkan Android Studio. Kalau dah ada Android Studio tak perlulah download kan. Just ni je lah. Okay, ni daripada fresh punya kosong punya ni kita downloadkan Android Studio dulu. Okay, saya download Android Studio.
klik je lah dia punya ni checklist semua tu. Ini untuk installation yang baru lah kan. Okay, kalau dah ada Android Studio tu, okay, tak ada masalah. Tunggu sekejap lah, dia tengah install kan. Okay dah. So, kita dah ada Android Studio. So, okay, dia start kan. Android Studio ni berat sikit lah. Jadi, saya tak galakkan lah kalau you gunakan Android Studio untuk buat coding Flutter. Tapi, okay. Yang ni kita punya welcoming page, okay. So, ini senang je. Kita klik next lah. Okay. So, menggunakan standard lah. Jadi, untuk coding Flutter ni, saya ulang balik untuk coding Flutter ni, kita actually boleh coding Flutter dalam Android Studio. Kalau kita letak plugin dia kat situ. Tapi, normally saya akan gunakan Visual Studio Code lah untuk coding. Android Studio ni kita gunakan sebab kita perlu gunakan dia punya emulator. Bila kita coding nanti, kita nak tengok hasil dia, hasil app kita ni dalam Android kan. Jadi kita perlu ada dia punya emulator. Okay. Ini kita just okay, finish lah. Dah siap dah. Installation tu finish lah. So Android Studio ni tak macam ni lah, tak macam dekat Mac dekat Mac senang je. Kita just install Flutter dan kita gunakan Xcode, jalan. Tapi yang ni kita kena download banyak komponen lagi. Lepas kita download Android Studio, kita kena download komponen lagi. Okey, kita kena install dia punya AVD. AVD tu Android Virtual Device lah atau emulator lah kan. Okey, kena on balik. Okey, kita on balik dan kita install komponen dia. Alright. So kat sini kita pilih AVD Manager. Sorry. Kita tengok dia punya SDK tu. Okey, tengok semua okey dah. Kita dah install semua. Okey. Tengok package dia. Okey, kita apply kan. So part ni agak ni sikit lah, agak rumit sikit lah bagi yang first time menggunakan Android Studio. Tapi kalau tak boleh tu kita ulang banyak kali lah. Okay, download, install komponen dia. Kadang-kadang saya pun ada isu juga dengan ni, especially kalau kita update yang previous version Android Studio kita tu. Okay, so kita dah install komponen ni. So normally banyak benda kita download ni dalam Android Studio ni Okey. Dah. So kita tengok dulu, kita boleh create satu projek baru Okey, di sini Just to make sure Android Studio kita jalan dengan lancar lah kan. Okey, so kita finish kan. Okey dah. So kita download projek baru kat sini. Jalan tak? Okey.
Okay, next one kita akan create emulator dia atau AVD ya, gunakan AVD manager dia. So dekat sini kita akan create satu device. Kita pilih hardware dia. So ni saya pilihkan Pixel 2 XL lah. So kita klik next lah, senang je. And kita kena select system image dia untuk emulator ni. So kita kena download lagi. Leceh betul lah. So apa boleh buat? Kita kena download lagi. So download makan masa lagi. So normally kalau kita install Flutter ni dalam Windows 10 menggunakan Android Studio ni, daripada pengalaman saya, normally kita akan kalau lancar lah dalam 4 jam atau setengah hari. Okay, so normally benda ni akan makan masa sikit lah. Dan ada juga yang ada tak kena. So jangan risaulah. So kena ulang balik lah kalau ada mistake, ada kesilapan ke. Okay, kita dah dapat dah ni. Okay, kita download sistem image dia. Sini file. So kita akan gunakan API 28 ke atas yang gunakan API nombor yang bawah daripada situ. Sebab sekarang ni Google akan gunakan 28 ke atas. Okey, dan kita boleh tengok itu Pixel 2 XL API 28. Okey. So itu kita akan gunakan dia punya emulator lah. Kalau nak tukar nama lain tak masalah, you tukar je. Okey, jalan dah. So kita boleh start ni. Okey, macam saya cakap tadi, kalau kita menggunakan normal user, kalau you gunakan komputer atau laptop office, normally dia orang configure untuk user punya ni, user punya group. So you kena tukar kepada admin punya group. Kalau tak nanti you tak boleh compile dia sebab Gradle dia stuck. Okay, hati-hati sikit part ni Dan try lah, off-kan lah antivirus lah, firewall lah, apa benda. Sebab takut tak jalan bila you compile nanti. So mungkin ni jalan, tapi bila you compile nanti dia tak akan lepas dalam you punya, bila you compile nanti you punya Flutter nanti. Okay, so pastikan you ada privilege admin okay, atau group admin. Itu kena tanya you punya ni lah, siapa yang configure you punya laptop dekat office okay, pastikan admin you dapat admin ni. Okay, siap tu. Kecil balik. Okay, semua ada jalan. Okay, kita ada semua. Okay, so itu copy punya lokasi SDK kita tu. Okay, copy SDK dia. Okay, kat sini kita akan letak dalam kita punya environment okay, supaya nanti SDK ni kita boleh capaikan dalam kita punya komputer lah kan. Okay, so paste kat situ so buat satu baru dan paste kan. Okay, dah.
So next, kita akan pergi pada konsol kita atau ni terminal kita, dan kita type emulator ni. Keluar tak? Okey, keluar. Emulator ni kalau dia nak on tu makan masa sikit lah. So you kena sabar banyak sikit lah. Kalau komputer you lambat atau RAM kecil, dia mungkin dalam masa 5 minit ke 10 minit. Okay. Jadi kalau you punya komputer baru, you buat install kosong kan. Install kosong. Dan you punya ni laju, prosesor you laju. Sekejap je lah. Dalam paling kurang pun dalam masa 2 minit setengah atau 3 minit. Okay. Okay. Kita dah dapat dah emulator kita. Okay. Kita dah jalan semua. Alright. Kita push up sikit. Okay. Dah contact. Itu dulu. So, pastikan semua jalan dengan lancar dulu. Normally kalau kita start coding, kalau benda ni tak jalan, okay, nanti banyak error. So, kita tak tahu macam nak solve. So, pastikan satu-satu jalan. Android Studio kita dah install. Dia punya AVD dah install. SDK install. Emulator dah jalan. Okay. Okay, kita akan installkan Visual Studio Code pula. Okay, kita googlekan lah kat mana kita nak download tu. Okay, kat sini dia. First time ni memang agak ni sikit lah. Agak complicated. Banyak yang kena install lah. So, ini install untuk Windows ni. Download dah. Okay. Okay, ini senang je. Next. Okay. I agree je lah. Okay. Itu standard lah kan. So, kita klik ni. I agree. Okay. So, kita install macam biasa. Next. Okay, jalan. Okay, install. Dah, siap. Okay. Okay, kita buka ni. Okay. So, ini adalah Visual Studio Code yang kita akan guna untuk coding Flutter. Okay. So, seterusnya kita perlu installkan plugin dalam plugin untuk Flutter dalam Visual Studio Code ni. So, kita klik icon tadi yang bawah tu. So, kita akan keluar ni. Okay, kita keluar ni. So, kita akan install Dart. Okay, Dart. Kita boleh search juga ni Flutter. So, kita boleh install Flutter sekali. Okay, ini Flutter. So, besar sekali ni. Okay, kita boleh installkan Flutter. Kita install tu. Okay, kita install dua-dua. Tutup sekejap. Okay, kita pergi pada command prompt balik. Dan kita type Flutter Doctor balik. So, every time kalau kita ada isu, kita akan type Flutter Doctor. Okay. Okay, yang ni ada isu sikit sebab Flutter Doctor ni kita tak jumpa. Okay, kalau kita buka terminal tak jumpa kan.
Ini adalah disebabkan kita punya environment tadi, environment setting kita tak betul lah. So kita belum isytiharkan lagi Flutter tu dalam environment setting. So apa kita perlu buat adalah kita tengok balik kita punya Flutter tu kat mana. Okey. So kita ambil dia punya ni, lokasi dia C slash apa. Ya, kat situ copy yang dia punya ni, lokasi dia. Alright. So kita buka dia punya environment, ya just type env Okay, keluar macam ni dia punya environment punya ni variable. So kita akan tambah lagi variable untuk Flutter ni. Okey. Okey. Dah. So buka balik terminal. Type Flutter Doctor balik. Jalan tak? Okey, kali ni jalan. So dekat sini kita dah install apa yang diperlukan. Okey. Flutter, SDK, Android punya ni, Android Studio dengan dia punya toolchain semua dah. Okey, Android Studio, VSC dengan dia punya plugin. Cuma dekat situ kita tak nampak lagi dia punya connected device. Okey. Dia cakap no connected device available. Itu tak apa. Itu tak apa. Itu nanti kita bila kita run nanti kita boleh on balik dia punya tu. Connected device tu. Itu tak ada masalah. Okey. So far okey lah tu.